Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Dr. Hamimi. Hari ini saya akan menerangkan sedikit sebanyak berkenaan dengan kesilapan yang biasa dilakukan oleh orang Muslim ketika di bulan Ramadan. Kesilapan yang pertama ialah makan sahur di tengah malam kerana malas bangun pada waktu pagi. Ini nama dia bukan sahur tetapi supper. Itu yang pertama. Kita tinggalkan yang pertama. Kita pergi kepada kesilapan yang kedua, iaitu tidak mengutamakan solat berjemaah ataupun solat fardu sebagaimana solat tarawih. Tarawih diutamakan, tetapi solat fardu ataupun solat-solat berjemaah dipinggirkan. Ini juga silap. Okey, itu yang kedua. Yang ketiga, kesilapan yang biasa dilakukan pada bulan Ramadan ialah bermalasan dan tidak produktif dalam kerja-kerja pada waktu siang hari. Tengok, tidur saja. Manakala yang keempat, para wanita dan ibu-ibu dilihat bertarawih beramai-ramai di masjid tetapi mereka tidak menjaga aurat. Cuba lihat tu. Seorang tak pakai tudung, seorang lagi pakai tudung tetapi memakai pakaian yang jarang dan menampakkan warna kulit. Itu saja. Akhir kata, sekiranya ada kawan-kawan mengucapkan Ramadan Karim, kita boleh balas dengan ungkapan Ramadan Mubarak ataupun Allahu Akram. Sebarang cadangan boleh diajukan kepada Dr. Hamimi at gmail.com. Syukran jazilan. Assalamualaikum.